Apakah hukum mengenai perkataan askum, salam dan bye? Sebab ada orang kat bodoh boleh. Jawabnya, sebenar-benar salam bukan tulisan. Dengar molek. Tuan-tuan awak pandang tak? Neh, sebenar-benar ucapan salam berlafaz. Assalamualaikum. Hak tu, hak tu. Tapi bila ditulis, dia menjadi isyarat saja. Sebenarnya dia bukan salam. Kita tulis salam ke, assalam ke, askum ke, tu adalah isyarat bagi lafaz assalamualaikum. Kita jalan. Lepas tu kita pun jumpa orang duduk tepi dinding. Orang tepi dinding kata assalamualaikum. Wajib tak jawab? Wajib tak? Wajib. Ah, cerdik tu. Jalan pula tengok ada sedini orang tak ada, ditulis assalamualaikum tulis dinding. Wajib jawab tak? Ah, baru cerdik. Ha. Baru faham benda makna tulisan. Dah kali kita jalan tulis salam, wajib jawab tak? Kita jalan pula askong, wajib jawab tak? Jalan belakang sekali, assalamualaikum tulis di dinding. Siap dengan kok diwani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjang tulisan. Wajib jawab tak? Dok, serma tu bukan salam belaka. Ha, baru ceroh akal. Faham? Dah benda tu isyarat bagi kita lapah sahaja. Muna isyarat dengan assalamualaikum afdal. Muna isyarat dengan assalam boleh. Nak syarat dengan salam saja pun boleh. Tapi kalau mudah berlapah, tak wajib jawab. Faham? Ha. Ni duk balah ni kata salam tak boleh, ni kata boleh. Macam salam apa tak bolehnya? Udkhuluha bisalamin aminin. Jadi dengar ayat Quran. Hendaklah kamu masuk ke dalam syurga bisalam. Salam tu. Ada tak alif lam itu? Makrifah. Ada tak? Tak ada. Baca dengan nakirah. Sin lam alif mim. Salam. Hak keluar dalam internet tu kata tak boleh dengan salam. Salah. Ustaz yang tulis tu tak kata gitu. Tapi dia potong. Cut and paste. Faham? Jadi gitu. Ya, sebenarnya salam itu daripada Quran. Assalam pun daripada Quran. Salam pun dari Quran. Makrifah boleh baca. Nakirah boleh baca. Sesar eh? Ha. So tanya lah.